Persiapan mancing najur sama pawang ato. Mana mara oke ko ale bu yana rupa duk era orang tak ada hang ada hang. Adike mentah ba ok ibu ku ai dia ibu ai ku ai untuk bawa tadi ah. Ulik dia bohong sama saya. Dia dia dia. Bui ni mel go eh dia nama bui ke ko duduk ini ni dia bui dua. Persiapan mancing. Lagi buat pancing baru guys. Ini bersama pasukan Sarong Bantai. Hey friend, friend. Tiap ni bila kita rugi belum lah. Tiap ni kalau. Friend, friend, friend. Kalau mah. แกเอื้อเกิดแม่นี่น้องติดใจผู้ป่าเหรอฮะป่าแล้วแกแป้งระบอระบอมันโดนไปอ่ะลูกตะปูลําปูลูกแกบ่กะขนาดนี้วาปลูกเห็นลูกที่กำมาจะไปดูดูมาจะมูนได้หว่าก็เนี่ยที่กำไปไว้เลยไปแล้วแกอยู่แป้งฮะวาปลูกวาปลูกกำไปเลยกินวาปลูก Ila kepeng. Kurabake apa tah lo bayi bayi menyedi. Lu wali bui mahal lu ngamang ah. Makaji melu galak. Lu wali bui. Wali.